Suka hati ubah. Okay, that your punya result, that is your result. Okay, and then you can create a discussion about that, why your result so different from others. Probably, maybe for example, ada apa eksperimen yang kobis tu kan? Okay, kobis tu yang berwarna-warna tu. So apa apa yang semua berasa? Apakah bukan asal kobis lah. Okay, what kind of factor that will affect your result? Apakah faktor yang mungkin semua tu dapat result yang berbeza? Mungkin kita itu masuk nanti sense kita punya pH pula. Apa dia lemak ke kita tak dengar? Mungkin kita terpegang air tu, lepas tu nanti dia sense kita punya pH. Lepas tu dia tukar sikit warna dia. Okay, tu kalau dalam okay, kita ada error. Okay, E-R-R-O-R, okay, which is dia punya kita panggil Semayu apa? Error. Cikgu tak pasti yang Semayu. It can depend because of our measuring instrument. Okay, for example, macam cikgu ada pembaris. Okay. Okay, cikgu ada pembaris dekat sini. Okay, error ni. For example, katalah pembaris ni patah. Okay, and then cikgu nak ukur pensel. Semana pensel, pen. Okay, pembaris ni patah dekat 5. Okay, so it start with 6. 6 until 10. So, kalau kita ukur dekat situ, kita takkan dapat lah dia punya start from 1. Okay, so you need to know dia punya instrument error lah. Okay, tu kalau mostly in kalau kita guna instrument. Okay, ataupun pembaris ni dia punya senggang dia tu bukan exactly 1 cm. Probably ni kalau kita memang dia tulis 1 cm, but bila kita dah pecat dengan nada pembaris, probably dia lebih ataupun dia kurang. 1 cm yang sebenarnya dekat sini cuma tunjuk 0.9 cm. So tu adalah satu error lah. Okay. Dari segi alat, dari segi instrumen. Okay, dari segi instrumen. Okay, how about so that apa alat dan limitation. And then you need to know lah apa macam mana nak overcome the error. Okay, dalam physics, I'm not sure kalau cikgu dah ajar ke tak. Every measuring instrument ni dia ada error percentage dia berapa. Dan dia ada paling macam pembaris ni probably error dia paling kecil dia boleh ukur adalah 0 point paling kecil dia ukur 1 mm lah. So error dia probably about dalam about less than 10% lah, 1% 5% macam tu dah error. Not really sure about that. So ada satu lagi error adalah dipanggil sebagai parallax error. Okay, parallax error tu maksudnya bila mengukur selalunya guna pembaris ataupun guna test tube, measuring cylinder kan, you nak ukur dia punya berapa banyak air tu, mata tu tak 90 degrees. Okay, tak 90 degrees. Tengok sengit ke nak atas, okay, tengok bawah ke, so it will be different lah. Macam bila tengok pembaris, betul dari kanan ni, mestilah akan nampak beza sikit dia punya apa, dia punya measurement tu. Okay, and then ada satu lagi adalah because of manusia juga, ralat manusia. Kita ada instrument, parallax error tu ada human punya error lah. Okay, but in that experiment Kobe, so salah satu error yang boleh terlibat ialah apa? Dari segi penglihatan. Okay, for example, kalau that person tu buta warna, say, okay, you will get different color lah. Betul, dia akan gaduh je. Oh, kenapa aku dapat warna apa? Eh, tak. Aku buat warna apa kuning ni. For that nature. So, probably because that people has color blind lah. Itu pun boleh. Salah satu error in because people see color differently. Okay. This true. Okay. Male and female see color differently. Kalau percaya nanti tanya kan, kalau siapa yang tengok ni mak ke beli lipstick, okay, and then tanya dekat your dad kalau apa ni, your dad kali kalau merah,
benar aku tengok perempuan ada colour macam-macam merah tu macam-macam jenis spectrum colour dia. Okay. Because men's lah. Okay, dia si colour yang sampai dia nampak je. Taklah nak tahu tu apa colour pink. Pink tu semua tak boleh merah jambu. Okay. Tak tahu ni colour merah bata ke, merah darah ke apa. Laki si as merah saja. So this is, that pun consider as error jugalah. Okay. Error. Okay, next. Kita continue dengan okay, kalau kita tengok dekat sini, this is experiment. Okay, experiment, simple experiment. So kalau dekat ni dia akan lagi lah aim. Okay, aim. Okay, and then problem statement, hypothesis dia bagi. Mostly kalau buat experiment in based on textbook ni, because in form 4 and form 5, maksudnya dalam chapter buku ni lah, buku dalam SPM form 4 and form 5, dia ada eksperimen yang wajib dibuat. Okay, wajib dibuat. Probably ada 8 ataupun 9. Okay, before this, okay, untuk SPM, abang-abang kamu yang ambil ke macam 2020 and below. Okay, 2020 and below. Macam cikgu juga yang ambil tahun 2010. Okay. Paper science, dia ada paper kimia, physics, bio, dia have 3 paper. Paper 1, paper 2 and paper 3. Paper 3 tak ada paper eksperimen. Means dia bagi eksperimen, jawab je lah, jawab nulis saja. You kena plan an eksperimen, probably ada 3 questions kot. Okay, you need to plan eksperimen, kena tulis di situ bagus lah, identify variables apa semua tu. But in case KSSM, dulu cikgu KBSM, okay, in case KSSM 2021 and above, okay. So tahun ni 2021 adalah first batch yang akan jawab. Dia akan jawab experiment based on new format and based on new content. Okay. Dalam SSM 2021 ni ada juga 3 paper. But paper 3 tu, okay, paper 3 tu tak sure paper 1, paper 2 dia dah gabung. Okay, paper 3 tu, okay, kena buat amali. Okay, amali means you kena conduct the experiment. So akan ada pemeriksa ke apa, dia akan tengok you conduct buat experiment lah. So tak akan tahu experiment apa yang perlu dibuat hari tu. So you need to know how to handle the, how to handle the apparatus, okay, how to handle the chemicals, okay. So kena buat amali. Tak apa, kita akan belajar. Tapi kesan untuk yang abang-abang semua yang apa yang jawab 2021 ni, okay, because tahun lepas dia PKP, so 2 tahun, okay, dia tak boleh nak masuk apa lab untuk handle the apparatus. I'm not really sure lah macam mana nanti PKP akan deal with that. Okay, kalau dekat sini, okay, after variables, kita ada list kan, materials and apparatus. Okay, apa beza materials and apparatus? Alat dan bahan. Jadi apa beza dia? Kalau apparatus tu alat, materials bahan. Okay, so, and then apa alat tu macam benda yang benda yang perlu untuk untuk lakukan, peralatan yang diperlukan untuk lakukan sesuatu. Bahan tu? Bahan yang diperlukan untuk lakukan sesuatu. Bahan tu yang apa? Yang kita guna waktu nak buat eksperimen ke? Alat pun kita guna juga. Yang dikonsum. Entahlah. Apa dia? Hari ni cakap apa? Yang consume kan? Yes. Materials that we consume. Yang kita konsum guna lah. Okay, maksudnya bahan kita panggil kita guna, habis guna. Habis guna means kita tak boleh lah nak guna balik the next experiment. For example dalam ni, okay, kita ada distilled water. Okay, kita buat experiment, kita taklah guna distilled water yang kita dah guna tu. Kita simpan balik dalam bekas and then kita guna for the next experiment, okay. So, tapi maksudnya kita tak guna benda, but materials, tapi ada juga eksperimen yang ada material yang kita boleh guna kembali. Tapi tak banyak lah. Macam contohnya kalau kita buat magnesium,
ribbon, pemakaran dia akan guna kembali lah. Dan material ni mostly tak akan habis guna. Kita guna sekali saja. Kita tak guna banyak kali. Okay. Kita tak basuh. Dah siap kita dah buang. Okay, kita dah buang. But apparatus ni kita dah guna. Kita ni lah. Basuh, simpan balik. Okay, and then kita guna for the next experiment. Okay. So, sekolah, ada tak yang dah pernah buat eksperimen sains secara sendiri? Tak pernah lagi. Cikgu saya dulu je. Pernah je. Buat eksperimen apa? Buat eksperimen sel. Sel. Dah tengok epidermis bawang. Bawang guna apa? Mikroskop. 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 Alright, okay. Okay, after that, okay. Okay, tak apa, Dori tak pernah, tak apa, nanti insyaAllah bila masa solat ni, semalam dah buat eksperimen? Ayah tu? Ya, saya pun pernah lah buat eksperimen. Exactly. Okay, cuma not in a lab punya environment lah, okay, in your house lah. Okay. So, tak kisah, depends on macam, macam mana cakap. It's not in a formal way lah. Okay, you do dekat rumah, but it's still a scientific, investigation, okay, because you have your apa variable semua, you collect data, okay, you analyze data, right? Okay, siapa sini baking ada siapa bukan membakar, buat kek ke, buat cookies, siapa tahu baking, siapa tahu memasak, ada tak? Oh, okay, ramai yang baking ke memasak? Masak air tak kira. Masak air tak kira. Okay, baking. Kita apa, tengok memasak. Okay, memasak. Kita boleh agak-agak. I mean, kalau kita nak masak goreng kan, rasa-rasa tak masin, kurang manis, kita letak garam gula. Kita agak-agak, kita tak payahlah exact. But kalau baking, you need exact amount. Okay, kalau buat kek, kalau kurang more probably kek tu jadi batuk, tak naik. Okay, buat cookies, kurang something, and then cookie tu jadi lembik ataupun terlalu keras. Okay, so chemistry ni, eksperimen chemistry ni, kita boleh samakan dengan baking lah, ni exact amount, tak boleh agak-agak. Okay, tak boleh agak-agak, but eksperimen yang you buat dekat rumah tu, you can agak-agak lah basically. Okay, but you can use the same amount lah, tak boleh berbeza. Kita akan tengok sebab apa. This is procedure. Okay, however, bila dalam eksperimen, bila dalam lab report, okay, you tak boleh write copy 100%. Okay, you bila dalam lab report, kena ada, okay, dalam lab report, dia ada semua name. Okay, you let him, okay, have problem statement. Ada tak apa, tak ada pun apa. Hypothesis, variables, materials, apparatus. Okay, procedure ni dia jadi method. Okay, procedure jadi method. And you have results, data analysis ataupun interpreting data. Okay, dekat, you can draw juga dia punya rajah ni dekat materials, apparatus tu. Ataupun dekat procedure juga sekali. And then last sekali you ada conclusion. Okay, so apa difference between procedure or method? Between procedure and method. Okay, procedure ni in ayat present tense ataupun kita panggil sebagai bukan present tense, ayat aktif. Okay, ayat aktif. Okay, so I'm not a linguistic person, so cikgu tak sure apa perkataan. But in method, kita write as ayat passive. You did it. Okay, apa yang telah dibuat. Sebab kita ingat lab report tu kita punya documentation, your punya documentation, what you have done. So dalam method tu kena write lah apa yang dah dibuat. Contohnya, procedure kan dia kata cut the cabbage in half. Okay, in your method, you say lah. Jangan, tak perlu kata I already cut the cabbage in half. Tak perlu cakap, tak perlu I ada I. Okay, tak perlu saya, tak perlu just the cabbage was cut in half. Okay, macam tu. So, tak pula kata saya memotong kobis separuh. Okay, saya merendam kobis dalam air panas, tak perlu. Okay, kita tulis sebagai ayat passive. Okay, sebab kita dah buat. You already did it.
Okay, sebelum meletup tu, bila buka sekolah, bila ya bila masuk sekolah nanti. Alright, okay. Okay, and then kalau macam dekat sini, dia cakap measure 50 cm cube of distilled water. Okay, so kalau dia punya method, okay, 50 cm cube of distilled water measure. Okay, with measuring cylinder. Okay, macam tu lah pasal. Saya tak kisahlah kalau your karma tu kan terbalik ke, okay. But, kena make sense lah, okay, dia punya ni. Kalau, and then yang penting, ejaan tu kena betul lah, jangan salah. Kalau past tense tu tersilap, sebab mungkin nak ayat yang passive tu just tense dia yang lupa, okay. Jadi ada ED ataupun tak ada ED, something macam tu. Alright, so next kita tengok macam mana how to write your experiment. Oh, okay, seorang dah dah hantar laju. Okay, ni cuma bagi template untuk force untuk first asas satu lah. Okay, cikgu akan membuat template. After that, bila dah naik asas dua, you need to do it from scratch lah. Okay, probably cikgu akan activity memo dah tulis apa. Nak tulis tu, okay. Okay, ni yang tu ubahlah adik ni. Alright, untuk apa cik cakap? Okay, cikgu akan, since this is your first experiment, cikgu akan, you need to, cikgu akan bagilah fill in the blanks. Okay, you fill in the blanks semua tu. And then after that, bila naik sikit-sikit, cikgu akan tak letak apa kiri ni tu. Cikgu akan letak kiri ni saja. Okay, cikgu akan letak kiri ni saja. Okay, so sebelum ni pernah tak, before this dekat sekolah, how you write your experiment? Macam mana nak experiment? Tujuan. Okay. Kalau ni okay, kita guna, alamak tak nampak lah cikgu punya, cikgu turn off background. Okay. Dalam buku macam ni, okay, dalam buku panjang, okay, kita write experiment. Okay, so apa yang cikgu selalu buat, okay, guna pemaris, okay. And then, nampak ada line merah sini. Okay, cikgu letak pembaris dekat sini, satu line ni. Okay, satu line, buat satu garisan. Okay, okay, buat satu garisan ke bawah. And then, bila dah ada garisan tu, nanti you write dekat belah kanan. Okay, jap cikgu buat garisan. Apa yang perlu ditulis. Okay, this is nanti kena buat sendiri. Kalau if you use computer, you better boleh. Ikut je apa yang cikgu dapat tu. Okay, let's cikgu buat garisan. Okay, cikgu buat garisan macam ni. Okay, and then you write dekat sini apa yang perlu. Contohnya sini ada title kan. Title atas lah, you write aim. Okay, aim kat ni. And then, perkataan ni lah, perkataan yang macam ni, aim, hypothesis ni. Okay, kemudian sebelah line ni, baru lah write apa benda sebenarnya. Apa yang kena buat benda tu. Okay. Alright, sekejap. Mana dia? Okay, next. Macam mana pula? Okay, ni for experiment 5, okay. Date nanti ubah. Okay, title cikgu dah tulis. So, aim dia. To investigate apa. Okay, ni. Okay, kalau tengok dekat sini, hypothesis. Okay, hypothesis yang cikgu dah bagi tablet. Dia bukan ada semakin dan semakin. Okay, but you can add lah macam tadi apa dia cakap. Luma dia cakap yang semakin siapa dah tadi. Sorry lah kalau cakap si orang. Okay, yang cakap kalau warna dia semakin warna kuning ke semakin akali. Okay, yang tu boleh juga. Okay, because issue of the relationship between apa tu? Responding, sorry, between manipulated and responding variables. Kalau dekat sini, kalau kita fikir apa thesis dalam lagi okay, yang mana satu manipulating variables. Manipulating yang mana? Acid and substance. Substance. Okay, substance. Products, okay. And then the responding variable adalah pH value. Okay, P itu kecil, H itu besar. Okay. Okay, and then kita pergi to variables. Kita ada constant, manipulated and responding. Okay. Apa contoh constant variable dalam
this experiment yang semua dah buat? Cage indicator. Black cabbage. Okay. Black cabbage indicator. Cage boleh juga. Okay. Kalau yang poster ni dimalakan bermaksud sama. Okay, bermaksud sama. So, but bukan semua benda sama tu boleh consider as constant variable. Contohnya, aku cakap jenis sudu. Okay, ada seorang pakai sudu plastik, ada seorang pakai sudu besi. Boleh ke? Tak. Tak boleh. Okay. It is not a constant variable. Sebab apa? Dia tidak mempengaruhi kita punya eksperimen pun. Macam adakah sudu plastik itu akan jadi eksperimen tu jadi lain? Adakah sudu besi itu akan jadi lain? Kecuali kalau buat eksperimen rasa kaviar. Sebab tahu kaviar tu terlalu ikan. Okay, dia makan pakai sudu. Benda tak pasti. Sudu basi dan sudu besi akan rasa yang berbeza lah. Okay, so that's kalau dia apa dia apa mempengaruhi eksperimen. Kalau yang tak mempengaruhi tu, kita tak boleh kata sebagai constant variable. Okay, for example lah kata, if you say temperature of water, adakah it's constant? No. Boleh dia constant juga, okay. But in the in other experiment, in experiment, yang experiment 7 ni, yang solubility, but in this experiment, temperature of water, kita boleh letak in the range, okay. Maksudnya, you use temperature, tak guna air panas. Okay, so untuk reduce lah. But untuk this experiment, constant type of pH indicator. If you use red cabbage, okay, siapa yang ada buat guna kunyit hidup, different lah. You will get a different color, which is different results. pH value tu bukan constant. Okay, it is responding variable. Kita nak tengok dekat sini pH value ni. Manipulated, jenis-jenis bahan yang digunakan, ada yang guna ubat gigi, ada yang guna air itu. Yes? For the indicator, can I have pH indicator? Yes, pH indicator. You can use juga red juice, red cabbage. Okay, siapa yang guna kunyit hidup, boleh live to mereka. Tu kunyit hidup dalam sehingga kita tahu benda. Tu mereka. Okay, responding. pH level lah ataupun the color of the solution. Okay, material for manipulation substance lah. Okay, in this kalau kita dekat title aim ni, dalam aim pun juga selalunya akan bagi tahu secara tak langsung responding and manipulated variable. Okay, dalam ni responding dalam values ni, apa tempat values ni. And then dia punya manipulated ni, household products. Household products, value substance juga. Okay, material and apparatus, can list out baik. Okay, apa yang cikgu dah tulis. Okay, next. Untuk method ni. Okay, untuk method apa yang cikgu cakap dekat sini, boleh write dalam, bukan, tak perlu tulis dalam karangan. Okay, tak perlu tulis dalam perenggan. Dia tulis dalam point 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Okay, and then dekat sini kena write. Okay. Yeah. Okay, kenapa tak buka. Okay, untuk method ni kena buat apa yang dibuat saja. Kalau tak buat, tak perlu buat. For example, mungkin ada yang boil the cabbage, didih cabbage, rebus cabbage tu, you write lah yang rebus cabbage tu. But ada yang blank cabbage dengan air panas. So you write apa yang blank tu. So, tak perlu dah write semua. So write apa yang dibuat saja. Write only what you did. Kat sini apa ada. Okay, contohnya. Okay, prosedur A1A ni. Kalau yang ni rebus. Okay, tapi tak perlu lah tulis as and down. This is cikgu panggil surat notation lah. Okay, dia punya precaution apa. So, untuk part 1 ni, right. Okay, the cabbage was cut in half. Okay, lepas tu sambung lah. Okay, blah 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 sampai last kali. Tau ada water ni tu tak perlulah. Okay, pay attention to water level tak perlu juga. Okay, you need to know lah dia punya sampai bila. Yang mana perlu di apa tu?
kena filter lah dekat mana yang perlu. Jangan kopi bulat-bulat. Okay, jangan kopi bulat-bulat. Mungkin kalau orang ni dia akan kopi bulat-bulat. So it's wrong lah. Okay, it's wrong. Okay, and then mana lagi? Sekejap. Yeah. Oh, sir. Yes. Like here they write approximately 10 to 15 minutes. Okay. But for me, I bought it for 25 minutes. Oh, 25 minutes. So try like 25 minutes or 10 to 15 minutes. Right, right what you did. Okay, right what you did. Procedure ni is instruction. Okay, instruction, arahan. Apa yang semua dah buat tu adalah apa yang dah buat. So, memang ikut arahan. But sometimes you ada yang you modify sendiri. Macam tadi Om cakap, dia Om rebus for 25 minutes. Okay, so itulah 25 minutes. Dan siapa yang buat yang apa tu? Buat yang rebus blend tu, you right yang blend ni. Okay. Okay, right yang blend ni. Kemudian sini yang ni kalau kalau you left in refrigerator boleh je letak. Kalau tak left in refrigerator tak perlu tulis lah. Dia tulis je apa yang dibuat saja. Yang tak buat tu tak payah tulis. Alright. Okay, and then ni kalau you use different jumlah yang lain ke, okay, you ni lah. Okay, depends. This is instruction, okay. But apa yang you buat tu tak semestinya 100% ikut apa yang instruction ni cakap. Okay. So, in method almost always, okay, always write apa yang you buat. Okay, so, you be in ayat passive, in ayat, bukan ayat arahan. Because this is instruction, arahan. So, ayat-ayat arahan lah, full 5 spoons of that water. Kalau method, 5 spoon of that water is put in a glass. Macam tu lah lebih kurang. Okay, and then, kalau dekat sini, okay, next. Okay, result and analysis, data analysis. Okay, ni cikgu dah bagi dah macam mana table, kita dan bullet data macam mana. But after that, nanti you need to kena decide. You need to figure it by yourself. Macam mana, what kind of data nak masukkan data macam mana. So, mostly kita akan deal with jadual lah. So, it's easier for you to write your data. Okay, kalau dekat sini, okay, indicator ni based on, okay, estimated H value ni based on gambar yang cikgu bagi tu. Okay, dekat sini. Sini, dia tak dapat lah because di sini we can boleh pergi dalam point, ada yang point 1, 7.1, something macam tu. But sebab tu dia cakap is a rough idea lah based on this back cabbage ni. Okay. Okay, dekat lab report ni, okay, estimated pH value, okay, macam dekat sini berapa bawah dia ni. Okay, and then acidic alkaline or neutral ni. Okay. Okay, based on ni lah. Okay, kalau less than 7, it will become acidic. Okay, 7 is neutral and above 7 adalah ni lah, alkaline. Alright. Okay, kita pergi ke conclusion. Okay, conclusion selalunya kita reiterate, kita restate balik kita punya hypothesis. Okay, selalunya macam nak bagi nampak punya panjang conclusion tu, you stay balik hypothesis. Okay, the conclusion. Okay, kalau macam nak macam nak bagi nampak panjang-panjang, you clear balik. Acid and alkaline substances show different pH value. Well, cakap lah, the hypothesis is accepted. Acid and alkaline different. Macam tu lah lebih kurang. Cakap balik je apa. Whether it's accepted ataupun tak accepted. Yes? Yang pH tadi membuatkan atau acidic. Apa dia? Yang pH tadi membuatkan atau acidic bukan nombor kan? Okay, untuk pH tadi tu kat sini, okay, pH value ni nombor tu lah 7 ke 8, 9 based on color tu. Acidic, alkaline or neutral ni based on dekat sini, base cup. Less than 7 adalah acidic. Okay, 7 neutral. Okay, above 7, okay, 8 and 10 sampai 14 ni dia adalah alkaline. Okay. Semua dapat tak warna, ada tak yang dapat color pelik-pelik daripada this color, other than this color?
Ada tapi tapi yang tu saya saya main masak-masak ah. Tu yang jadi warna lain. Okey. Kau ada yang dapat color. Okey, kalau beli-beli color apa? Apa dia? Apa dia? Dia Afiq. Afiq dari apa Afiq? Dia es inal kali ke? Apa dia? Inal kali ke? Dekat mana? Tu jadual lah. Jadual dulu. Dekat sini STD tu dalam nombor. Okay, dalam nombor. STD akan on neutral tu based on that nombor tu. Kalau dia 7, dia adalah neutral. Kalau dia less than 7, dia kosong. Okay, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dia adalah STD. Oh. Kalau above 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, dia adalah alkaline. 7 dia neutral. Okay, 7 dia neutral. Okay. Kalau warna biru muda, kalau warna biru muda, dia okay. Dia pH dia berapa? Okay, bandingkan. Kalau biru muda tak ada dekat sini, kau beli 8 lah kau. Okay, beli 7 dan 8 ni. Kau beli 7.5 ke. Okay, sebab dia ada pH, dia adalah spectrum kalau sebenarnya. Okay. Tangkap gambar lah, dia ingat tak tangkap gambar? Okay, sebab tu cikgu semua kena tangkap gambar your product. Okay, tak ada warna putih. Okay, pH ni dia adalah spektrum. Dia bukan 1, 2, 3, dia bukan nombor, bukan nombor gedak, bukan whole number. Sebab nanti you akan guna ada pH meter. pH meter tu lagi tepat lah, dia akan bagi tahu kena up to decimal places, 7.25, 7.35. Mesti kita deal with 1.10 sajalah, 7.3, 7.4, 7.5. Okay, siapa yang dah hilang, kehilang atau dah tak tangkap gambar, tak ingat apa tu, discuss in your groups lah. Okay, minta balik. Tolong kawan-kawan member, group member bagi tahu balik macam mana. Biru gelap lah, maksudnya dia between 8 and 9 lah, 8.5 between 8 and 9. Sebab tu in your lab report ni, okay, kalau macam ada warna yang tak ada macam tak clear, mean tak clear based on that diagram, you tulis dalam range. Macam tadi Jemaah cakap ada apa, biru kehitaman, biru kehijauan. Okay, kalau kita tengok dekat sini, biru dengan hijau ni between 8 and 9. So you write lah, okay. Between 8, sempang 9. Between 8 and 9. So you tak exact, tak exact value. Apa dia? Ambil dekat-dekat dengan dia lah. Ambil dekat-dekat dengan dia. Kalau untuk warna yang tak ada sebetulnya yang exact dalam ni, you write dalam satu range lah. Okay, satu range. Okay, next kita sambung pula. Okay, ini untuk eksperimen tu. Yes. For the method, we need to write procedure, right? Yeah, write procedure, but in inilah ayat pasif. Okay, what you have done, what you have did. So I need to write only part 1A or I should write part 1ABC? Okay, actually part 1A tu, part 1A tu either you boil or blend, okay. And then you write part 1A, and then part 1B tu cool down. Okay, cool down tu kalau dekat sini part 1B ni kalau buat, you can ni lah. Okay, meski just filter je, part 1B ni just filter dia hampas tu, buatkan hampas tu. Okay, part 1C ni, okay, yang ni yang you did that experiment tu. You can write lah part 1A tu. Combine sekali, tak payah tulis 1A, 1C, 1B tu. Okay, tulis 1 sampai 10 saja. Okay, ataupun 1 sampai berapa yang ada. But jangan tulis sampai 20, okay. Basically dalam procedure atau method ni, basically simple, less than 10 bullet point tu je. Okay, tak perlu banyak-banyak. Apa dia? Kita dia on message tu bang. Nak buat apa? Method tadi. Cuba tak dengar Afiq. Oh, method tadi yang dah yang method, okay. Method, okay. Cuba lah buat prosedur.
So this is instruction. This is instruction. But method adalah apa yang telah dibuat. Okay, what you already did. So dengan dalam ayat save. Okay, macam contoh ayat pertama ni. This is instruction. Cut the cabbage in half. Okay. So dia punya ayat basic for method. Kill the cabbage was cut in half. Okay. Macam tu. So itulah tu is cabbage. Kalau yang tu yang tak reti tu boleh minta tolong. Okay, I know sebab kau minta tolong kau lain. Kau know some of you yang setiap problem dalam in using English. Okay, kalau dia tulis yang BM, kerana MBM bukan berarti BM jugalah. Tapi in ayat ingat method is always in ayat passive. Apa yang telah dibuat. Procedure is always instruction. Okay, apa yang perlu dibuat. Okay, jap. Okay, eksperimen tu ni. Okay, ada yang dah buat belum? Dah. Okay, ada yang dah buat. Okay, so kat sini sama juga. Okay, pasal benda ni sama juga. Method dia. Okay, yang ni. Taste ni. Okay, taste ni masam ke masin apa you right? Color, smell. Okay, slippery or not slippery ni licin atau tak licin lah. Okay, macam contoh kalau pegang sabun. Dia macam licin sikit. Okay, ada karakteristik ni. Okay, boleh lah. Boleh. Mungkin ada yang waktu campur dengan air tu nampak dia tak tak larut. Okay, you can tulis lah ada karakteristik tersebut. You can continue. Okay, ini discussion. Okay. You can discuss in your group. Okay, group. Group yang tak cikgu sign tu and then you can write lah dia punya answer tersebut. Okay, after that, kat sini okay, ni boleh letak lah gambar kat sini. Pictures. Apa yang buat video you can submit juga sekali. Tapi bukan dalam ni lah, bukan dalam this box ni. Okay, you upload draft ingat dekat dekat mana? Dekat sini lah. Okay, boleh sebab bila you submit tu boleh hantar lab ni and then you can boleh hantar attachment ke apa benda. Okay, ada? Report ni kalau sebab saya tak lagi je buat Apa dah? Saya tak dengar lah. Report saya tak buat lagi. Saya memang tak buat lagi. Cikgu tak suruh buat lagi. Okay, cikgu suruh collect data dulu. Okay, and then you boleh start buat report sekarang pun boleh buat. Okay, siapa yang dah master buat ni. Kita ada yang hantar lah. Okay, siapa yang hantar tu you boleh disubmit balik. Kita ada tinggal yang untuk eksperimen Modul 7 ni. Okay, ni sama juga cikgu dah. Yes, siapa yang tahu? Ya, Modul 7. Okay, 7 ni. Okay, this is rate of solubility. Okay, cikgu dah bagi tak? Bagi dah. Oh, ni delete. Okay, cikgu dah bagi. Okay, cikgu selalu tengok ada orang minta apa? Access to edit. Okay, jangan. Tu semua minta access to edit for template. Okay. Ni cikgu dah bagi. For everyone, dah ada copy. Okay. Buka DC. Nah, seorang satu dah ada copy ni. Ni UC saja. Okay. Ini experiment statement. Okay. Cikgu dah bagi dah ni. Okay. Time. Okay. Ni kena ada jam lah. Okay. Guna jam randik dalam telefon. Okay. Sini. Senang je. Okay. Experiment 7 ni dah rate of solubility. So you need two things kalau siapa yang tak ada. Okay, dekat sini cikgu cakap cikgu nak rock sugar, icing sugar. Okay, rock sugar tu yang gula batu tu, gula yang besar tu dengan icing sugar tu gula icing yang macam tepung tu. But kalau tak ada, you can use apa, kalau ada gula cube, tak gula cube, you boleh guna gula cube dengan gula biasa. Okay. Dan kalau siapa ada garam, garam batu yang besar tu boleh guna garam halus. Okay. Kena dua ni lah. Gula cube. Apa dia? Kalau tak ada gula cube. Use apa yang ada lah. Okay. Kalau ada raw sugar tu. Nanti saya share balik apa yang boleh. So what did the raw sugar have taste?
Live ke tebu. Rock sugar tu bentuk yang beza hemisphere. Okay, the rock sugar normally rock sugar will be white, right? So, but yes. I cannot find the white rock sugar. Only can find the rock sugar with tebu flavor. Oh, tebu. It's okay. Kita bukan nak buat tak, kita bukan nak buat eksperimen rasa, kita pilih other things, okay? Kita nak okay. Kita tengok, investigate dia punya solubility, okay? Tak kisah pun rasa apa pun. Okay, this is rock sugar. Ini icing sugar. Kalau tak ada icing sugar, you can use gula biasa. Ya, mesin. Okay. Untuk apa sebenarnya? Rock sugar ni? Untuk eksperimen? Eksperimen tujuh. Oh, bukan Ecobus. Ecobus eksperimen lain. Ini eksperimen lain. Okay. Ini ada eksperimen lain. Kita ada tiga eksperimen. Kita boleh makan ni gula-gula. Gula batu sama dia. Okay. So, aku akan bagi a list of things that you can use kalau tak ada this kind of materials lah. Okay. So, you can cari balik. Okay, it's already 9:30. Okay, the 9:30. Okay, do you have any questions before we end kan our session today? And you can continue lah. Okay, you can continue write the apa benda tu, write the lab report. Okay. Yes, ada. Alright. You have problem, tanyalah dalam cikgu tak respon PM ni. Okay. Cikgu endkan recording. Yes. Tadi.